Masyarakat dunia telah membuka mata atas kekejaman rejim Zionis Israel terhadap rakyat Palestin. Tidak terkecuali, Malaysia kekal mendukung rakyat Palestin yang ditindas rejim itu sejak 75 tahun dahulu. Wartawan Aisyah Yatim ada laporannya. Untuk menunjukkan solidariti bersama kita punya saudara dekat sana. Walaupun kita tak dapat ke sana, mungkin usaha kita walaupun sekecil dan sebesar zarah ini dapat memberi semangat, dapat menunjukkan rasa cinta kita kepada mereka. I think it brings awareness to the situation and makes people want to know more, just to see like why are people standing with Palestine. I really think that's a big impact for Palestine right now. We just want people to know the truth. Kira Muslim ummah semua satu. Itu pasal kita datang sini. Himpunan Malaysia Bersama Palestin menjadi platform pelbagai lapisan masyarakat Malaysia memberi sokongan kepada Palestin. Malah kebanyakan mereka terdiri daripada golongan muda bersatu hati bahawa suara Malaysia menyelar kekejaman Zionis. Sudah tiba masanya untuk kita mengadakan himpunan besar-besaran sebagai satu kecaman dan juga sebagai satu suara penyatuan rakyat Malaysia yang mahukan supaya Zionis Israel itu menghentikan sebarang bentuk pembunuhan, kekejaman yang berlaku hari ini daripada terus dilakukan oleh Israel, Zionis. Buat himpunan ini, secara tak langsung kita akan mendapat input dan juga perkembangan terkini apa yang berlaku di lapangan. Keduanya, kecanaan dan keprihatinan rakyat Malaysia bukan sahaja dalam bentuk kita kata perhimpunan dan perkumpulan yang kita ajurkan pada hari ini. We came here to support the Palestinian conflict and we think it's a very crucial time. I come because, you know, my soul is so hurt. Wherever I go, wherever I see, wherever I just open the social media, I can see the children, the women, the old men and boys. They keep killing them without no reason, you know? No one knows the reason. They're so supportive, to be honest. I love being in Malaysia and with the Malaysian people. I've been to like 3 protests in Malaysia. It's fantastic. Lautan Putih berserta himpunan Malaysia Bersama Palestin di lokasi penganjuran ini berjaya mempamerkan solidariti mendoakan kesejahteraan rakyat Palestin berikutan konflik Palestin Israel. Himpunan ini tidak terhenti di sini saja, tetapi nafas baharu rakyat Malaysia dan juga masyarakat antarabangsa dalam memperjuangkan hak rakyat Palestin. Aisyah Yatim, RTM.